Okay guys, Mini Cooper convertible eh. Mini Cooper S convertible. Ini dia. Dalam warna apa warna ni? Ini ialah, saya dah lupa warna, nama warna dia lah. Okay, yang kena letak mic kat bawah sini eh. Kelebihan kereta ni, kita mesti dengar dia punya revving, dia punya bunyi. So kita tengok eh, kita dengar, kita rev. Kita rev dulu, jangan cakap banyak. Tengok dalaman dia. Oh, gila tak? Memang gila lah. Memang gila. So ada quad exhaust. Kita tengok profil tepi kereta ni. Ini ialah kereta fun tau, kereta fun eh. Kalau korang sudah buat bisnes, sudah berjaya, sudah level lepas tahap puluhan juta, boleh beli kereta ni lah untuk main-main, untuk weekend, kereta weekend car. Hanya RM300,000 sahaja. Memang cantik dalam warna ni, memang shocking boy, shocking green. So tengok, oh bahagian depan dia. Ini merupakan goodbye edition lah. Lepas ni model-model Mini semua datang dengan rekaan campuran dengan orang China eh, China. So Mini yang baru semua ada campuran design language China dah. Dia punya rim berwarna hitam, menggunakan tayar apa, Pirelli Cinturato P7 20545R17. Rim size 17 inci. Dan kau dapat bendera Union Jack di atas eh. Yang ini kau boleh buka bumbung tau. Dia convertible. So kau boleh buka bumbung dia. Datang dengan antena yang macam ni. Kalau kat Malaysia, be careful lah. Perkataan dia ialah be careful. Orang Malaysia kau tahu-tahu je lah. Semua dia nak kebas. Okay, kita nak tengok air breather yang ni betul ke tidak. Weh, betul. Yang ini memang berfungsi eh. Nampak? Nampak cahaya lepas. Jangan main-main. Muka depan okey, boleh tahan saja. Tapi dia memang Mini lah. Orang yang suka Mini, ini dia. Tengok. Cantik bawa. Cantik ah. Ini berapa? Berapa ribu bawa? 300. 300 ah. Mau beli? Mana ada tu? Tak ada duit, rompak bank lah. Bank banyak mah. Bank. Jangan main-main. Tengok, budak Bangla pun suka. Okey, so dia punya cladding di tepi, dia punya hitam, dia punya matching hitam dengan kuning memang sangat cantik lah. Ok, kita tengok dalaman. Ini dia punya tempat buka minyak eh. Tempat buka minyak. Around 95, minimum 91 eh. And then, jom. Di bahagian tepi, kereta frameless. Pintu frameless. Ini sudah dikirakan di akhir-akhir hayat Mini yang versi yang ini tau. So, korang mesti beli. Semua ini ialah piano black. Dia punya door handle, dia punya lock unlock, dia punya butang-butang. Ini dia Mini. Okay, di bawah plastik, ha, plastik. And then kau dapat Mini Cooper S punya door seal. Okay, Mini versi yang lama semuanya ialah manual eh. Seat manual, adjustment manual. Kau dapat tie support. Yang ini ialah kau dapat tie support. Nak jalan jauh memang sedap, bagus. And then kau dapat seat yang memang sangat-sangat sempit lah. Untuk orang gemuk macam uncle, dia punya seat ni punggung uncle memang susah sikit. Tapi kalau korang ramping kurus boleh lah. Ok, pemandangan kokpit anda boleh tahan lah, jom kita masuk. Pedal biasa saja eh, pedal biasa, tak ada sports pedal. Kita masuk ke dalam. Kau dapat meter yang macam ni, very nice meter. Kita rev. Kau dengar? Oh, dia punya nada exhaust memang sedap lah. Boom, boom, boom. Oh, very nice. Very, very nice. Eh? Dia punya sebelah tepi, dia punya infotainment sebelah tepi ni, bila kita buka music, kita cuba eh. Tengok, tengok. Dia boleh tukar warna. Warna Harimau Malaya. Jangan main-main. Jangan, nanti kontroversi. Jersey pun belum settle lagi. Jangan main-main. Okay, dia ada navigation,
kau boleh tengok lah, dia boleh mini, ada kalender, radio, mini, kau nak tengok vehicle status, status kereta anda, tayar 4 hijau lagi, belakang engine oil okey. Ini semua daripada BMW eh. Engine oil okey, vehicle check, 43,000 eh. Oh, dia suruh service pada 43,000. Mileage kereta ni baru 6,700. Terganjal aku. Okey, ada banyak barang lah boleh main di sini. Eh, kita tak ada masa. So dia ada macam 360 ke? Oh, dia ada 360. Boy, dia ada lane departure warning, pedestrian alert, collision warning. Jangan, aku tak mau lane departure warning. Okey, kau boleh on kan. And then hazard light dan itulah. Kat bawah ni butang-butang dia. Butang-butang untuk aircon, left right, and then start stop. And then kau dapat 3 mode driving eh. Ini driving mode dia. Okey, tadi kita buat test drive dalam mode normal je. Dia ada 3 eh. Dia ada sport, mid dan green. 3 je. Tadi Uncle bawa laju gila, tapi dalam mid belum masuk sport. Nanti Uncle bagi tahu bila dah sport, tengok semua dah merah. Semua dah jadi merah. Memang cun lah. Kat sini ada macam corak hitam putih lah. Ada reflection eh, tak nampak. Macam ni lah. Ini ori, warna ori. Corak aircon pun old school. Old school. Corak aircon dia old school. Ini pun old school. Kat depan pun aircon dia boleh naik tau. Bagus ni. Boleh sejukkan kamera Uncle. Okay, kat sini pun ada lampu lagi yang kita lupa tengok. Ui, lampu warna putih kekuningan. And then dia ada lampu kat tengah. Bagus ni. And then yang ni boleh buka dia punya bumbung. Aku tak mau buka. Sekarang pukul 1 tengah hari. Panas. Ada SOS eh. And then dia punya yang ini. Ada cermin tapi tak ada lampu lah. Guna lampu yang ini lah. Kalau tak ada, kau buka bumbung lah. Lampu semula jadi. Lampu matahari boy. Okay, kawan-kawan yang baru jumpa channel kita, jangan lupa support kita. Tekan like, share, subscribe eh. Share video pada kawan-kawan. Pada skandal, pada musuh anda. Cabar dia beli kereta ni. Jangan main-main. Kalau dia musuh, cabar dia. Bagi dia telkup. Ini dia punya apa ni? Gear knob. Lain macam sikit. And then kat bawah ada USB-A, USB-C dan ada power socket. Power socket. Yang ni ada dua cup holder. And then ini ialah sistem BMW lah. Menu, media, com dan lain-lain. Okay, dia pakai manual handbrake. So kalau kau nak drifting pun boleh. Ini dia kotak letak barang menggunakan sistem lama. So kalau kau nak kau tak mau, kau boleh buat macam ni. Mini yang baru tak boleh eh. Mini yang baru yang ni tak boleh buka. Sila pergi tengok video review mini yang baru. So dia punya seat macam ni. Seat dia bucket seat memang memeluk lah. Kiri dan kanan bawa laju, corner baring pun tak ada hal. Sebab orang takkan terpelanting. So, bahagian sebelah sana dan bahagian atas. Dan di belakang, ini rupa belakang dia. Rupa belakang dia. Ada satu cup holder. So, di belakang memang bahaya lah. Bahaya macam mana? Siapa boleh duduk di belakang tempat kaki memang sangat-sangat sempit. Okay, kita tengok ruangan boot. Uncle nak tengok ruangan boot. Hanya last tak akhir tengok ruangan boot eh. Apakah rupa ruangan boot dia? Oh, boot dia buka macam ni sebab yang itu convertible mah. So dia buka macam ni. Memang cute lah. Tak boleh letak banyak barang. Boleh letak sikit je lah. Tapi lebih besar daripada 911 eh. Lebih besar daripada Porsche 911. So lampu Union Jack, Mini Cooper S convertible. Siapa yang minat boleh call nombor di bawah. Jumpa lagi di video akan datang. Jangan lupa tekan like, share, subscribe, support channel kita. Bye bye.